Baik, Ramiza. Kita kembali bersama dalam industri kreatif dengan seni sulaman yang kita bawakan pada hari ini. Benar ya. Jadi ini sebenarnya seni sulaman kroket. Kroket. Rupanya kalau kroket itu yang menggunakan satu benang tadi? Penyulam. Ini saja. Kalau dua itunya knitting. Ada perbezaan lah. Itulah nanti jadi kita apa kata kita ditanyakan? Pasti ya. Pastinya Terus kita kenalkan personality kita ni. Sebenarnya perasaan ini bercampur baur. Kerja juga. Kan mau belajar dengan juga. belajar menyulam juga. Jadi kita bersama dengan Tan Mei Chi, peminat kroket. Selamat pagi. Pagi. Apa kabar ni? Bagus. Alhamdulillah. Baik, ni terima kasihlah seawal pagi mengajar kami. Tapi itulah hanya Ani yang baru dapat kami hasilkan. Tapi yang penting di sini sebenarnya kami ingin mengetahui ni Mei berkenaan dengan minat Mei dalam seni sulaman ni. Sebenarnya bila mula berkecimpung dalam minat ni? Saya berminat dengan arts and craft dari sekolah menengah sudah. Jadinya apa yang craft saya pun mau coba belajar dari sana. Dari sekolah menengah. Ya. Orang belajar semasa sekolah menengah itu pasti ada guru. Jadi siapa yang membimbing mengajar seni sulaman ni? Biasanya saya lihat YouTube channel, YouTube tutorial, belajar di sana lah. Ada orang yang ajarkan pesan. Jadi memang ada minat tersendirilah bagi Mei sendiri ya. Jadi kalau selama Mei meminati ataupun melakukan seni sulaman kroket ini, sebetulnya apa sahaja antara penghasilan jenis-jenis kroket yang sudah dihasilkan? Macam barang-barang yang saya buat. Biasanya macam coaster lah, coaster sama baju. Tapi baju saya tidak bawa. Sama bini macam untuk topi. Sama juga macam pakaian baby pun saya pandai buat lah. Mungkin dapat dilihatkan di kameranya. Sebetulnya inilah dia antara hasil-hasil yang telah pun dibuat oleh Mei sendiri. Jadi sangat menarik sebetulnya bentuk-bentuk yang dihasilkan. Mungkin ada kegunaannya sendiri. Apa kegunaan? What's the use of all this croquet? What's the use? So like I usually use macam biasanya saya suka bagi hadiah untuk kawan-kawan yang unik dan personalized lah. Macam semua orang suka punya barang pun lain. Jadinya macam mereka suka badminton, let's say, dan buat yang macam the shuttlecock macam itulah. Jadi ikut minat dan ikut kemahuan Mei sendiri, gerak hati sendirilah. Tapi ingin juga kita ketahuilah peralatan yang perlu ada dalam seni sulaman. Selain daripada benang, kalau benang pun apa jenis benang yang digunakan, kalau pengait ini ataupun barangkali dikenali sebagai jarum pengait, apa jenis pengait yang digunakan? Kalau saya silap ada saiz-saiznya. Yes, ada saiz. Mungkin dapat diterangkan. Untuk macam yarn ini, kami panggil ini yarn lah. Dia punya saiz ada banyak type, ada juga macam saiznya besar atau yang thin. Dan dia ada banyak beza punya sizing number. So ini kami kan pakai yang 3.5 lah. 3.5 untuk this one. So jadinya ni nanti kena buat this coaster. Yang saiznya macam inilah. Dengan 3.5 mm. Jadi sebetulnya kita ni ingin mengetahui jugalah Serena, berapa lama sebetulnya untuk menghasilkan cross curve seperti yang akan kita ni cuba. Saya rasa saya belum dapat pada tahap itu barangkali. Ani pun kan nilai Ani barunya orang sulaman basic saja ni ya. Tapi saya percaya untuk satu-satu penghasilan itu umpamanya macam topi, bag, ataupun mungkin baju, berapa masa yang digunakan? Berapa lama? Kalau topi biasanya sejam boleh. Kalau baju panjang lah. Macam baju sweater usually-nya macam 2 minggu. 2 minggu. Kalau barang yang kecil macam ini boleh dalam 20 minit lah. Boleh 20 siap. minit. Baik, penonton kita ni pun indah sabar ni ingin menyaksikan Mei boleh membuat demonstrasi bagaimana memulakan sulaman. Untuk pagi ini Mei akan cuba menyulam apa ni?
Apa yang akan disulam untuk pagi ini? Apa yang akan dihasilkan? Apa yang dihasilkan? Yang inilah, yang coaster bear. Coaster bear. Coaster bearer. Jadi kegunaannya sebenarnya boleh juga untuk petani tempat menyimpan alas gelas barangkali. Baik, May boleh mula menyulam kerana kita akan menunjukkan kepada penonton kita ni macam mana yang payahan ni sebenarnya mula-mula tu kali membuat apa tu namanya tu, asas Kira tu. asas Yang startingnya tadi panggilnya magic ring. Magic ring. Namanya magic ring. Jadinya macam ini. Okey, Buat itu dengan dia. perlahan May supaya orang nampak. Okey. Kita ingin melihat mana magic ring itu. Tada. So ini itulah dia. tadi panggil magic ring. Magic ring. Yang pertama sekali dibuat lah. Dan selepas tu Tani change satu dari sini. Then next Tani kena buat double crochet. Double crochet. Yes. Double apa tu sulaman ganda lah tu double. Itu maksudnya tu ketebalannya betul double crochet tu. Itu namanya lah untuk the stitches. Dan Tani ambil pin ini, pin apa pun boleh pakai. Oh, untuk melockkan. Jadinya Tani nak salah lihat. Tadi lupa mematikan tadi sebab tu ia indah menjadi bulat, ia jadi panjang saja. Yeah. So ani double crochet untuk Tani buat 12 beting lah arah sini. So Tani sudah buat satu. Then I'm just gonna continue the rest. Itu merupakan double crochet. Yes, correct. Maksudnya menggunakan dua benang agar dua kali sulam, dua kali sulam. Dua kali sulam baru tarik. Itu maksudnya kali tu Maya. Supaya ia nampak tebal lah. Macam sini saya ada prepare ani Tani panggil satu crochet, single crochet. Okey. Yang blue color ni ialah half double crochet. Yang kuning ani double crochet. Yang ani beige is triple crochet. Okey. Jadi sebetulnya untuk sulaman May mungkin dapat teruskan sambil menyulam dan sambil bertanya-tanya juga sebetulnya. Bercerita. Kalau kan membuat topi ataupun baju, berapa crochet yang diperlukan? Adakah triple ke, double crochet ke, macam mana tu ni? Kalau topi usually-nya double crochet boleh. Patternnya kan keluar juga macam di sana lah. Yang berwarna kuning. Yes. Double crochet. Untuk baju. Sweater tu maksudnya tu. Baju panas. Nyorang ataupun berpandukan kepada saiz besar baju je tu. Kalau nyorang besar dibuat, maka akan lebih lama lagi. Sebenarnya ni apa cabaran kalau membuat sulaman crochet ni? Apa cabarannya masa mula-mula May belajar tu? Di mana kepayahan yang May rasakan? Patient lah sebenarnya. Pasal ni we learn all the things pun mesti ada masa and patient to learn. So firstly when aku belajar pun payah sikit lah. Tapi maintain dan jadi okey lah. Okay. Jadi sebetulnya samalah Serinah dengan Ketani ya. Mesti ada patient, iaitu kesabaran. Kalau ada kesabaran, saya rasa mungkin tidak akan menjadi benang yang disulam pada ketika ini. Itulah, belum sampai 3 minit kan kita ni sudah dapat lihat hasil sulaman ni atau kita ni lebih dari sudah 15 minit sudah. Masih sulaman yang sama dan bertambah. Itulah kebolehan masing-masing memang sangat orang kata ni dapat disangka. Sebab May pun nyatakannya dari sejak sekolah menengah. Kalau dikukan sudah berapa lama tu May? Ada berapa tahun sudah tu? Oh, sudah 10 tahun. 10 tahun sudah. Tapi ada in the middle saya pun ada stop lah. Macam buat macam craft lain. Dan masa COVID, then I get back to crochet lagi. Masa COVID, pasal di rumah, tak ada barang kan buat, then jadinya saya pick up lagi this hobby. Barangan yang paling payah bagi ni yang pernah dihasilkan apa? Mungkin bag ke ataupun ada barangan lain? Untuk saya, sweater. Sweater itu paling payah. Sweater membuat. Buat sweater. Kan yang saya tahu benang crochet ni ia ada jenis ketebalan dia. Macam ni berapa saiz ketebalan crochet? Ini
5 mm. Jadi kalau untuk sweater tu artinya kita ni perlu menggunakan benang yang lebih tebal dan dan double juga, crochet. dan juga jarum. Jarum penjulang yang lebih besar. Betul. Itu yang penting sebab tu lambat siap kita ni John ya. Sebab kita ni menggunakan pulas. Sulaman jarum bersaiz 3.5 ya. Dan juga ketebalan benang yang kita gunakan ini adalah 0.5 ketebalannya. Benang. 3 ply we call it. 3 ply. Artinya 3 lapis. 3 lapis ply, lah. Agak nipis juga sebetulnya kan Sarina? Betul. Sebab kalau nyorang kita menggunakan benang yang tebal dengan sendiri tadi sudah nyorang boleh sekali dua kali sulaman itu nyorang sudah nampak ya hasilnya, tapi kalau yang nipis benangnya maka lambat untuk kita ni melihat hasilnya. Betul. Kalau macam mana tekniknya untuk kita ni mengkombinasikan warna? Kalau di sana kita ni lihat daripada hasil yang ada yang 2 warna, 3 warna ya. Dan sekarang boleh. Kalau combining color tu pun payah sikit untuk beginner lah. Okey. Macam sini kita boleh lihat saya ada combine colornya dari brown jadi kuning. Ini bentuk bunga matahari. Bunga matahari. Cantik. Cantik. Wah. Sebenarnya hiasan sulaman krokia ni dari sejak dulu memang ada digunakan. Memang cukup popular di zaman orang perlindungan kita ni ataupun barangkali nenek kita ni bukan hanya lebih kepada perhiasan-perhiasan alas gelas, topi ataupun saya ingat dulu arwah nenek ada membuatkan setiap cucu perempuan pertama baju yang dijahit dan lace-nya tu daripada crochet ni. Jadi baju tu turun menurun lah ke cucu-cucunya setiap keluarga lah tu yang saya ingat dan selain itu alas meja juga Mia. Kalau alas meja pernah dihasilkan juga? Tidak pernah. Dan ada juga kalau dulu hiasan alas kerusi. Jadi itulah kepakaran masing-masing itu memang satu kemahiran yang memang patut kita ni kembangkan. Benar. Jadi dari sini kita ni dapat melihat May sendiri memang cukup mahir dan mungkin dapat ditanyakan May, selama ni adakah barang-barang yang telah pun dilaksanakan untuk membuat crochet ni orang dipasarkan melalui media sosial atau macam mana? Ada penggemarnya? Ada. Saya biasanya lepas saya buat habis produk, saya post ada saya punya Instagram lah untuk lihat siapa yang minat dan biasanya kawan saya minat dan saya saya buatkan satu untuk kita. Jadi hadiah lah. Kalau bagi May sendiri, kalau kita ni kan membuat cenderamata, apa bentuk barangan yang sesuai untuk diberikan kepada mungkin ibu, mungkin rakan, pasangan. Kalau macam ibu usually saya buat macam bunga. Bunga. Kalau dari segi ketahanan, produk-produk yang dihasilkan daripada benang ataupun sulaman crochet ni berapa lama berapa lama ni boleh tahan? Boleh tahan masa mungkin dari segi pudar warna, boleh pudar warna kah? Mempertahankan bentuknya, warnanya macam mana? Tahan berhabis lah. Dari dulu sudah saya buat yang produk macam coaster kah atau tablecloth. Yang colornya tidak beza, tidak tukar. Tidak tukar. Cara menjaga agar ia bertahan bagaimana? Kalau macam kadang-kadang dia ada berbulu sini, boleh macam masukkan. Bukan trim atau masukkan boiling water. Direndam pada air panas. Dan jadinya dia punya tu pun jadi flatten lah, more flatten. Jadi maksudnya dia akan mematikan ataupun benang-benang halus yang timbul atau itu caranya untuk tadi menjaga agar ia bertahan lama. Saya baru tahu tu. Saya pun baru tahu sebetulnya Serina. Baik. Untuk memberikan kombinasi warna yang menarik, selalunya May sendiri memilih warna-warna bagaimana? Menarik.
Adakah ia sesuai dengan pilihan penggemar ataupun dari tempahan orang ramai, ataupun May sendiri yang memberikan saranan kepada orang ramai macam mana warna yang sesuai untuk menjadikan sulaman itu lebih cantik? Biasanya saya pilih yang vibrant color lah. Any vibrant color would be great. Kalau pastel biasanya colornya masih okay, just takut macam kamal, cepat kamal saja. Jadi Okay. nampaknya May pun sudah dapat membentuk. Sudah dapat bentuk. Yang akan dibuat ni tadinya yang berbentuk yang macam mana? bag crochet. Pear. Cantik ya. Jadi kepada kebiasaannya ini digunakan untuk apa, May? Untuk macam cup di Alas bawah. alas gelas, Ya. alas cawan. Seperti yang nyatakan tadi ya. Agak sesuai. Memang sesuai lah. Mungkin kalau dengan ukuran yang besar, memang digunakan untuk alas Benar. piring. Betul ya. Ni May, seandainya ada yang berminat untuk belajar ataupun mungkin sebelum anime ada membuka kelas-kelas sulaman? Ada. Ada? Ada macam private event, saya pun ada hajar macam hajar kanak-kanak lah biasanya. Jadi mungkin macam seperti bengkel lah ni sebetulnya. Jadi dianjurkan oleh May sendiri secara persendirian. Jadi kalau sekiranya ada orang kan mau tahu antara hasil produk yang May keluarkan dan juga hasilkan ni, di mana boleh diorang mendapatkan maklumat tersebut? Mungkin ada akaun media sosial yang boleh memang tadi ikut ataupun follow. Ada. Saya ada Instagram account lah, namanya Enchanted Shine. Dari sana pun kalau mereka mau macam customize punya barang, saya pun boleh buat. Atau mau event, saya boleh pun juga accept. Jadi tempahan itu macam mana? Adakah diperlukan tempahan lebih awal ataupun boleh dilakukan dengan tempahan ekspres lah, ni orang kata ni? Kalau saya biasanya kalau ada masanya memang saya ambil lah. Tidak mestinya macam awal booking kah atau apa. Saya terfikir pula ya, memandangkan trend ini sudah berbalik ya, masa ini menjadi minat ramai orang. Mungkin kalau bunga telur, tempat penyimpanan telur pada bunga telur itu menggunakan sulaman crochet ni memang cantik. Jadi sebetulnya Serina, saya baru teringat ada rakan yang memang saya cukup kenali dari daerah Temburong. Beliau memang sudah lama meminati ataupun get aktif lah, berkecimpung dalam seni sulaman crochet maupun manik dan sebagainya. Jadi beliau ini sebetulnya sedang orang mempromosikan kepada orang ramai seperti yang Serina kongsikan tadi, sulaman untuk bunga telur ataupun khususnya untuk gift lah, untuk gift khususnya untuk majlis khatam Al-Quran dan majlis malam berbadak dan sebagainya. Ianya memang cukup sesuai. Mungkin diaplikasikan yang lebih moden lagi, iaitu dengan menggunakan sulaman crochet. Betul sekali. Memandangkan pun masa ni kalau kita lihat di pasaran, warna-warna benang pun sudah pelbagai. Hatta dari segi umpamanya lah, kalau dulu Tani tahu jarum sulaman ni ataupun penyulaman ni hanya warna silver saja, tetapi sekarang sudah bermacam-macam, berwarna-warni atau akan menambah tarikan lagi. Yang kita gunakan ni, Serina. Betul ya. Jadi kita saksikan lagi kalau dilihat sudah membentuk. Seperti yang akan dibuatlah ni. Tapi kalau May sendiri masa ni selain daripada membuat tempahan daripada pelanggan, memang ada produk-produk yang sudah siap sedia untuk dijual. Ada, memang ada. Seperti apa May? Seperti macam bunga sunflower, lily, sama juga tulips lah sudah prepare di sana. Adakah yang berbentuk jambangan ataupun dijual satu-satu? Satu-satu. Belum pernah mencuba nyorang bunga dalam jambangan. Seperti satu bouquet. Satu kalau bouquet, macam customize memang pernah lah. Macam kadang-kadang orang mau tiga rose, 2 lily, dan saya simpan macam bunga bouquet macam itu. Seronok sebenarnya. Seperti yang May nyatakan tadi secara off airnya, sebenarnya menyulam ni pun sebagai terapi juga.
terapi. Ada Kalau ia bagi saya bukan terapi ya, Sarina. lambat siap. Sangat lambat siap. Dan untuk membentuknya pun agak susah. Tapi kata saya. May, itulah kalau permulaan belajar itu memang ada cabaran. Tepat Tapi kalau sekali. sekali mahir, itu membawa keseronokan. Usaha tangga kejayaan kan, Sarina? Itulah. Celat. May sendiri seperti orang tidak ada masalah untuk menyulam apapun bentuk. Sudah mahir lah dalam bidang sulaman crochet ini. Ya. Okay. Kalau dalam ahli keluarga, selain daripada May, ada juga yang mempunyai kemahiran sulaman ini, May? Ada mama saya juga. Ya, Jadi dia secara langsung boleh menunjuk ajar. Betul. Kadang-kadang saya macam ada kepayaan dengan certain barang, macam craftnya bit payah lah sikit. Dan saya tanya mama saya, ini macam mana? Dan dia ajar caranya buat, tapi suruh saya sendiri buat juga. Macam ni patternnya ini. Ya, tapi buat sendiri. Pasal dia pun mau saya belajar lah dari sana. Baik, bentuk ataupun jenis sulaman hanya seperti yang May terangkan tadi ataupun ada lagi jenis-jenis sulaman lain? Ada lagi jenis-jenis lain, tapi ini yang paling basic lah. Paling basic. Seperti yang kita dapat saksikan. Crochet, double crochet. Dan paling yang May gemar, sulaman jenis apa? Double crochet. Double crochet. Kerana ia menampakkan lebih menonjol ataupun apa ni, May? Pasal dia punya teksturnya May suka pegang. Oh, teksturnya teksturnya. macam lain lah, ada dia punya tu beza. Ketebalannya dan kerapiannya mungkin. Kalau orang mahir memang apapun disulam nampak rapi. Tapi kalau tadi sebagai pemulaan ni macam Indah tadi tahu Memang sukar sebetulnya untuk kita menilai. Dan untuk membentuk memang membentuk matahari pun agak susah je sebetulnya kan. Baik, apa perancangan May masa akan datang? Selain daripada membukakan perkhidmatan ini kepada orang berminat untuk menempah, mungkin ada harapnya orang impian ingin membuka kedai ke ataupun macam mana? Barangkali lebih jauh lagi untuk mengeksport produk ini keluar negara ataupun macam mana? Untuk saya just want to spread macam ada yang hobi ni lah. Even though hobi ni pun sudah lama di zaman ni. Tapi aku rasa for the youngster to learn a new hobby that is like offline is really good. Betul ya. Memandangkan sulaman crochet ini juga merupakan salah satu seni yang sememangnya timeless ataupun tiada batas masanya. Apapun kita ucapkan semoga terus maju jaya jugalah ya kepada May. Dan selain daripada ini baru sebahagian kecil yang dibawa ke studio siaran kita ni memberikan contoh. Kita sebentar lagi akan menunjukkanlah final product ataupun hasil daripada sulaman yang dibuat sulaman oleh May pada ketika ini. Walaupun barangkali saiznya lebih kecil daripada yang ada dipaparkan di atas meja, tapi sekurang-kurangnya kita lihat dalam masa lebih kurang berapa? Mungkin 20 minit ya? 20 minit ataupun 15 minit mungkin sudah boleh menyelesaikan sulaman satu hasil karya yang cukup indah dan begitu halus sekali ya. Alhamdulillah. Jadi sebetulnya kita juga ingin mengucapkanlah berbanyak terima kasih kerana May berkesudian untuk datang ke studio mengajar kami sebagai pemula yang memang baru mengenali sulaman crochet ini sebetulnya. Jadi terima kasih diucapkan kepada May. Kerana meluangkan masa untuk bersama dengan kami memberikan lagi kepada orang ramai juga mengenai dengan keseni sulaman crochet ini. Jadi untuk terakhir sekali lagi boleh follow akaun Instagram. Boleh. Ya, kita dapat dikongsikan. Enchanted Shine. Instagram memang ada status. Enchanted Shine. Yes. Baik, apa pun terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Ya.